The Yang di-Pertuan Agong was proclaimed as Chancellor of the National Defence University, or UPNM, at the university's 10th convocation ceremony on Thursday. Patik merapak sembah, memohon limpah perkenan kemasyuran ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Ri’ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah, Ibni Almarhum Sultan Ahmad Shah Al-Musta'in Billah, sebagai Tuanku Chancellor Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Saya cukup berasa megah. Saya cukup berasa megah telah ditabel juga sebagai Chancellor. Chancellor kepada sebuah universiti yang saya selama ini hanya dengar di nama saja, tapi tidak pernah sampai ke universiti. Barulah bila dapat Al-Mustafa baru dapat hadir ke universiti tempoh hari. The King said the appointment would give him the opportunity to serve and share his thoughts on education for sustainability in relation to security and defence issues. Dalam konteks Universiti Pertahanan Nasional Malaysia yang mempunyai falsafah untuk menjadi sebuah universiti pertahanan premier di rantau ini, maka sudah tentulah pengajian dalam bidang pertahanan wajar dijadikan sebagai agenda utamanya. Ini adalah bersesuaian dengan objektif universiti ini untuk menjadi pusat kecemerlangan dalam bidang teknologi pertahanan, hal ehwal ketenteraan dan pengajian keselamatan. Dunia kini berhadapan dengan landskap politik, ekonomi dan strategik yang sentiasa berubah mengikut peredaran masa. Oleh demikian, tumpuan pengajian di universiti ini juga perlulah bergerak sejajar dengan seiringan dengan perubahan dimensi keselamatan sejagat dan persekitaran strategik. Also present was the Raja Permaisuri Agong, Tunku Haja Aziza Aminah Maimunah Iskandaria. At the ceremony, former Armed Forces Chief, retired Admiral Tan Sri Muhammad Anwar Muhammad Noor received his appointment letter as UPNM Pro-Chancellor, and 969 graduates received their scrolls.